Berita Uni Utama FM. Informasi minda anda. Salam sejahtera, saya DJ Miao Hui akan menyampaikan berita penting hari ini. Berita politik. Jawatan kuasa khas kabinet yang dibentuk bagi meneliti dan mengkaji perjanjian MA63 akan membolehkan hak Sabah dan Sarawak diakhirkan secara saksama. Sempena Hari Malaysia malam tadi, Menteri Hak Ehwal Ekonomi, Dato' Sri Muhammad Azmin Ali berkata, Sabah adalah rakan kongsi dan perlu mendapat hak sama rata. Sebuah jawatan kuasa khas di peringkat kabinet diwujudkan untuk meneliti MA63. Muhammad Azmin juga meminta pemimpin parti PKR untuk mengukuhkan lagi kedudukan parti. Berita seterusnya, berita pendidikan. Malaysia dan China berpeluang untuk memperluas kerjasama dalam bidang pendidikan. Menurut Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik berkata, Malaysia mempunyai reputasi sebagai negara Islam yang sederhana dan tidak mempromosikan ideologi radikal. Menjadi punca China lebih selesa rakyatnya yang beragama Islam belajar di Malaysia. Beliau timbul cadangan dalam perbincangan dengan pengerusi Dewan Perniagaan Halal Shanxi, Tie Chin Ping, supaya Universiti Islam Antarabangsa Malaysia, UIAM, menubuh cawangan di wilayah Sien. Beralih ke berita ekonomi, Presiden Parti Keadilan Rakyat PKR, Dato' Sri Anwar Ibrahim, optimistik yang Malaysia boleh menjadi satu ekonomi baharu di rantau ini. Pada Majlis Raja Ratan Endowment Dialogue di Singapura, beliau berkata, keyakinan tinggi itu adalah bersandarkan kepada dasar-dasar Malaysia yang kukuh dan persekitaran perniagaan yang stabil dan bersih. Beliau berjanji, sekiranya mengambil alih jawatan Perdana Menteri, beliau akan pastikan negara pertama yang dilawati adalah Singapura. Laporan sukan. Terengganu dan Perak marah ke separuh akhir acara bola sepak Sukma Malaysia ke-19. Jaringan pemain gantian Muhammad Alif Rizal Naharudin di saat akhir perlawanan yang berlanjutan ke masa tambahan itu memecah kebuntuan selepas pasukan wilayah persekutuan dan pasukan Perak terikat 3-3. Sementara itu, Terengganu menepati ramalan apabila mengatasi Perlis 2-1 di Stadium TLDM. Seterusnya, ramalan cuaca. Di Semenanjung, cuaca dijangka mentok kecuali di Johor dan Perlis yang diramal hujan serta ribut petir. Manakala, hujan dijangka berlaku di daerah Kota Kinabalu serta seluruh negeri Sarawak. Sekian berita Uni Utama FM. Berita ini disunting oleh saya, DJ Miao Hui. Sekian sampai jumpa lagi dan terima kasih. Berita Uni Utama FM. Sumber dari Bernama dan Med Malaysia. Uni Utama FM. Informasi minda anda.